Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gimana, Nak? Pak Pau. Terus. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Piku, guys. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terus. Terus. Assalamualaikum. Wow. Terus. Pak Pau mana, Nak? Pak Pau. Pak Pau-nya gitu, guys. Pak Pau. Pak Pau-nya mana, Pak? Pak Pau. Terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Terus. Wow, Pak Pau.